You make it difficult to not overthink. And when I'm with you. Assalamualaikum and hello guys. Ya. Kau nampak haiwan apa kat belakang tu? Golden Griffin. Tak salah, kau tak reti baca ke? Itu Golden Unicorn. So aku nak buat kehidupan seharian kat dalam rumah aku, rumah baru iaitu rumah container. Okay, so nampak tak Golden Unicorn, kita dah nak pergi dekat sekolah. And let's go and bring her. Her eh? Ini wanita. Betina. Yes, betina. Wanita kau. Sekolah. Sikit lagi. And done. Kejap, aku nak tengok sekarang ni pukul berapa. Sebab kalau manalah tahu jat lagi camping. Okay, so jap. Okay, so kejap lagi tak camping. Kita balik rumah, okay. So, tekan dekat toys. Tekan lama-lama. Spawnkan dia. And then teleport to your house. Jom kita tidurkan dia. Eh, no. Yes, right here. Have a sleep. Aku pusing pandang ke Golden Unicorn. Lastly, malam juga guys. Jom kita ambil dia and get ready untuk mandi pula. Okay guys, mandi. Let's go for the last task. Dia jadi newborn. So kalau tadi pergi sekolah, right now Ada go to the hot spring or playground. Oh alah, aku tak ada piano kat dalam rumah ni. Baru aku perasan. So jom kita pergi letak. Letak sini sudah. So kan. So kita tunggu Golden Unicorn kita untuk habiskan aktiviti dia dekat hot spring. Iaitu aktiviti dia bukan ada pergi mandi ke apa ke. Dia cuma tengok gerakkan ekor sahaja dekat hot spring guys. Ala kutu-kutu, kudu-kudu-kudu, kudu-kudu-kudu. Hanya menggerakkan ekor sahaja. So guys, dah habis pun kehidupan seharian kita kat dalam rumah container. Okay, iaitu kita mandi, tidur. Tak payah nak banyak sangat rasanya. Itu je kot yang kita buat. Okay. So, yang lain semuanya kita pergi dekat luar. Okay, so balik rumah buat benda tu. Iaitu mandi, tidur semua. Itu keluar. Macam tu je lah, okay. So, aku rasa tu je kot untuk video kali ni. And bye.